nampak je pakai full suit tadi. Oh. Hey, Kill. Lapar. Bagi pengam yo lu, kita buncit. Muka dia orang. Akhirnya ni mata ke atas. Kita pergi bawah, guys. Apa ada tangan? I can see shit farm. Hey, dia mesti pergi bawah. Below deck, kawan-kawan. Tu captain. Ah ni? Ni, bodoh captain. Boleh buat apa sini? What are you doing here? Go get some rest. Nah, man. What are you doing? Go get some rest. Aki mana ada apa-apa. Yeah. Jo, we're fuck. Asal? Nampak tak belakang Jo? Ada apa? I'm panic. Habis. Dia macam Let me in bro. Let me in. Okay, flashlight on. Okay guys, kita yang cari 8 pages. I found one. Mana dia? Jangan look at him. Di belakang aku. Siapa tu? Babi Max. Who's that? Max Verstappen lah bosku. Hai. Ni apa je? Ni kadang-kadang lagi dah. Takde pun. Bunyi atas lah. Sekejap. Ni apa? Korang kat mana? Playground ni macam jalan dulu seorang. Entry. I need and find hammer. Kena cari hammer. Sekejap, volume I nak upkan 4 lah. Boleh jaga ke tapi lalu. You know guys, when it feels doesn't feel right, we go left. Are you sure about that? Left. Nah, faham. Tak akan ada lah kereta api time-time ni. Oh no. Oh, okay. Maybe something should happen right now. Belakang ni. Okay. Where am I? Ada yang lagi ni. Wait, I like this one. Go, open. Control room. Lari terus. Wait. Yeah. Hey, I found the key. Let's go. I found everything. Aku nak buka tu. Jap. Eh. Nampak tu? Mana? What is that? Tu nampak macam ada shadow orang, macam bahu orang. Dia pandang kita. Tak, aku lagi interesting pintu belakang. Jap, asal atas ni macam parkour. Mana? Right click, left click, E, F, semua tak boleh. Loading. Offkan semua. Satu yang pintu dead tu kan, death door. Ya, kita kena langgar dengan train. Lepas tu kita what the fuck? What's wrong? Kenapa? Jom sini ada jalan. Damn. Oh ni parkour tadi Nizam. Oh ya. Nice. Careful yang jatuh. Okay. Aku malah nak pergi belakang. Ada benda ke pintu tu. Bye guys. Let me open. Aku kat atas bodoh. Pergi atas bodoh. Dia kecar atas. Kenapa dia buka daripada dalam? Oh kan? Jom belakang kau. Oh shit. Found the hammer. What the fuck bro? Hentak dia. Pang. Ni? Boleh? Oh, tak boleh. Pang. Oh cannot. Cannot? Ada like that. This one? Oh, jom cepat kau! Jom kita tengok tingkat tak tengok depan. Bodoh. Yeah. It's the mannequin. Sejadah. Solat dulu. Pintu ni yang nampak kayu-kayu ke belakang ni. Boleh ketuk rasa. Sorry. Okay. Oh, tu kayu. Oh, damn, Joe. Let's go. Oh, tu. Where is it? There's a button. Okay, dah. Oh, yo, what are you doing here, bro? Bayang. Oh, damn, so many of you. Touching me. The
they're touching me. Wait. Let's go, Nizam. W Gaming. Let's go. Digger. Ada key. Oh, damn. Oh, no. Basement. Itulah sini. Sini. Okay. Right, bismillah. Ini basement. I told you, never listen. Go, interview. Okay, we're fuck. Should repeat. Let's go. Oh, damn. Oh, bro, what is this? Yeah. I found a pussy. I'm going inside the pussy. Think about it. The pussy wet, bro. Si siapa ni? So trombian ni ke? Oh my god. Oh, what the fuck am I? Oh, jumpa nak 360. Oh, ni. Pintu. Sini, pintu. Jo. Aku. Asal kipada bawah? Oh. It's the moment, guys. Banky pada bawah. Aku dah tahu. Tanah langsung tak bodoh. Thank you. Automatic sensor lamp, baby. Who are you? Sup, Run. Don't look back. Run where? Run where? Eh, lagi ikut lampu. Oh, I ada Ju. Kita, aku dengan Ju tunggu je. Nizam? Ha? Bodoh, bila! And lah tu je.